ni dalam mulut. Rang kedua kita cium mulut ular. Rang ketiga, buk ke hidung, tubik ke mulut ular tuan. Tengok dulu nak. Iya kan ni? Tapi bukan ular ni lah tuan. Ular ni besar sangat, tak muat lupa hidung. Dah. Adik saya ni dia amat nak sepuluh dah, tak muat lagi. Okey dek, slow-slow dia nak.